Inggris siapa sih nak tahu? Bila bisa dia ni la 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 la. Ini foto mazaka. Tengah hundir Manjang ade, manjang ada lyrics. Deactivate the right to oh deactivate. Okay. Ayo sih. Ayah cakap juga. Bagitin. Kucu bagitin. Kita main kembali lagi ada. Indian style yang atas saya tak kalah ni juga deh. Wah. Sabar ngada apa smarter ku Indian style. Ya, bukan. Ni sahaja ni kau dah sini. Pemkai juga begitu. Indian style yang atas tu nama. Nah, ini jangan sekali guna mga. Nah, jaraknya di Nisan Raya, iyo. Smarter baby, smarter, ini kata. Alam Nisan-nya cuma ada Indian style, kalau cuma kan. Aku gak mandi, tapi. Indian style, salah apa nak ada. Smarter baby, smarter, boleh. Asoknya semua. Ini server sih napan tu mana? Bapa, baik sama. Indian sur saya deh, Indian sur. Nak hidung ke pade? Ini enggak sure tak? Enggak sih ya. Indian sur kan. Memu kau mikir ingat? Kau lah. Tidak. Halo, kena ngemam mandi. Halo. Oi, mikrofon kalam ya, gus kalam tinggal ni. Saya gus. Hai, dapat bujuk? Dapat bujuk mana? Oke. Mana lagi? Gus bujuk kalam ya, noe. Nanu anu hil tanu kena kena apa? Oh, nanu pasi tu. Oh, nanu Discord download kaya kita. Discord download senang gila kau deh. Iya na. Oh, itu sih. Nama aku tak kiruinya, Albert. Kalau kamu we. Oh. Ada download kapan pula ha? Gus tak mau bawa. Berarti kau nggak sah kami cuma cerita. Baik kok. Berarti kau. Iya lah nanu lah, nanu mana sih? Cepat sama. Dalam gaji ko kalah mah, agak ni, mai pun dulu, tapi yang ni dalam ni, internet pun dulu tu kalah, ni pun dia. Tahu nak pun. Berong jenah. Internet pun dulu. 6 MB. Gaji ko kalah tu betul tak? Mai kerap ni ya. Ada macam mana ni sejuk. Oi, nanu nang ni mesti kalah, gaji kalah jenah mana? Nanu ibu kerja, nanu mesti enak kan? Download kaya na Discord. Download dong ingat na dah usah dia deh. Angkat deh stream on gus tak bisa siap lah ha. Gus tak udah kira tu. Wait ni angkat download kaya na Discord mama. Oh stream on orang tinggal bil message. Iya ni kon mungkin ba mama kalau na nak tinggal nanu. Oh
Wow. Yapsi mantai dalba. Oh my god, talde membership dia gifting kanamnya. Aduh, talde sobo sponsor kacok tayaman di oven dalba bangkret deh. Tangkau rata hang na. Aku nak cuman aku sobo aku deh. Aku lasso giveaway tak katakan. Jadi semua bagi giveaway tak katakan. Tak kris kalah tengok sini. Aso tetap masih apa? Tawa. Waktu pun sungja. Sobo sa. Bonus mode. Dia member ni, no member. Member on in lah, tak terasa. Aje mode. Ya verify. Show verify kan? Ya verify channel ni ko DT permission lah. Ya verify channel ko permission lah, jadi message buat mana ya bisong. Oh, verify channel ko message buat mana ni? Wei, aro emoji ek kan? Nabi mama, orang jadi bisong verify mana coba? Di na thariya kan bihura, di na thariya mana sih? Ah, verify channel kau nak nado, nak coba nak permission ni. Verify verification. Ah, jilid kaya kali ni message ya. Ya, kau verify channel tu cincin ya na. Iku tu orang jaya mama ini tu send message tu nabe. Oh, acha acha. Oh, send message tu cara sih mana? Oh, send message tu okay. On ke cuman manja semua message apa orang deh? Ah, dah. Cuma iku cuma video thari nak gula lasso. Embedded links. Ah, acha. Reaction kau on kahnya awak reaction kau berapa? Kanon. Ini tunggu. Ini tadi all kora. Mention everyone go kora. Itu apa? Mention everyone. Ini kanon nabe. Kuda. Jungnado, di mana jungnado untuk? Eh, Akhi mana mana ba? Akhi mana access pang? Kalian mana ba? Ah, betul ba? Dia sosum sih ba access tunggal lo. Ya sosum sih mainnya nu ati runjung. Nah, song gua mana ba access tunggal na. Bicik kag duri aru immortal nanti. Wah, aku juga ada. Aduh, tu kan aku muncul nuna. Aduh, wah, wah. Jadi, agar immortal song naskan aku bu. Aki. Bener, jadi. Retro. Dikira mama ini tu. Ya, Dino ni verification ni kau pas pula dia. Okay, orang jauh awak aje. Awak jauh. Masuk back. Host nak aku jaga tu, nak host katanya. Eh, reaction pun kau jadi mana dia? Bye bye. Eight reaction op mama op kabu op kabu. Eight reaction ko mereka verification on kagono ekhi na sama macam setengah macam mana? Uku tu mana? Bisong custom reaction eight kala macam apa seru? Reaction ni. Ya tau eight kaba among us ni berdungjuk. Ada mai. Nak ada mai khusus on kabu untuk reaction ko on kaje. Gisin, gisin, gisin. Eight reaction deh. Reaction eight seru. Antang tang bisong eight kagak besar. Op kabu berdungjuk. Oi do. Jadi Dino ko mereka Dino ko mereka tengen ada. Dino ko angah apa je ingin mama singbo. Okay, view channel mungkin kau dah mungkin nak kau deh. Nak kau deh only view channel mungkin kau kaya bo. Wee mama kau. Unak itu mungkin op. Wee. Oh rich, rich message history kau dah. Rich message history deh nangen on kena. Deh deh on kata kau deh kau deh. Oh player kita langsung automatic meet orang ini. Nah, wire sih semua ini cundeh. Dari dia verifikasi nak ajar kena mo. Siapa nak tanam manjau jangan bunye. Access manjau deh. Jangan. Ini dia. Verifikasi kerja ode manjau deh. Okay. Like paksa di bajuk mama nak cerang. Mama jenis si welcome welcome to stream. Welcome back. Doha, baca yang tuh kijok. Mana orang la? Hai dah. Aduh. Ibagin, ibagin, betul. Kalau jokori ibagin, kalau kujari misal. Kal, kal nam jokang nak kau kapuni dah tak kiri. Host kat, kalau. Hai, host kat yang kau kiri. Yer nanu apa? Angga, maiba practice kat dan tak mutungo. Okay. Mai tuan asa practice. Dance practice competition. Ooh.
Okay, okay, all the best. Okay, thank you. Nama Paris Kabo, let's go. Hello, can I have a mug neighbor? Loud and clear. My bro, don't have a good good. Don't have a good one. So, what do you want? I don't want it. Albert, take hanging at the ocean. Albert, can you? I'm going to go to the house. Kan mau diskus di Discord tuh kita halzaro, bucin doang aja in game gue score. Langsung Discord tuh ngejang apa? Mereka belum mau. Ya Ruki, apa coba? Halo Dokter Ruki ya. Halo, halo. Halo, halo. Dokter Mama. Bau, kucing kira bed aman di zaman deh. Ibarat semua. Kenapa? Kenapa? Nangku bed aman kan? Mana ya? Kamu nih. Aura. Cek kamu. I was only lifted. Oh, check. Can I get money? No, me. My sister bed karma, changa bed karma. Thang oh, agan yung lahat. Ay, my sister may kaya nga. Biasa mijara unin niyong de. Dako ba GTV ko lahat ng araw? Ah, GTV lahat pero ang tanda. TV niya nagbago na. You tari spam kat tengah na ni sticker ko isi stream mo. Mari ting. Dollar tua sana sakia. Nah di misal lama cakap ni dalam tim di. Look here. Angan ni nanti lagi. Nah aku cikin bed kabar nak kuba. Nah macam tu. Dollar dollar tu bed kabar. Real Madrid mung Manchester City nasa. Nah sih sih ada sih pun sakjo ada. Real Madrid forever. Real Madrid halal Madrid. Real Madrid for life ada. Kon. Cindy mu apa? Ya sebab. Angali CR7 kuri kalau mencuri, jadi kita dongjong mbak ya. Asal deh. Biar dongjong mbak kalau mencuri. Suh, ceromo. Tapi sih asal. Suh. Goat. Jadi action lo betul sekarang tu kan? My reaction lo bau. Amat. Oi, mama. Tadi kamu jago nih fan. Oh, mama, nanti tuh Messi fan, oi. Apa? Messi fan tuh nih. Tua. Nara, mama. Nara, mama. Apa? Messi fan tuh nih senang. Ari, Messi pun nama dah neng. Nama cukup. Ari, apa sahaja ikut orang nak buat. Ronaldo nas kau ni, apa ni men? Neba haru, ada skau ni ateng deh. Namu kini lah. Neba, ada mungsa mana deh? Messi pun ada bagi mana namu jana agrip di FIFA, bina. Sapa sapa? Eh, dah ada. Neba, cuma jika orang gua ni Messi deh World Cup ambil juga, neba cukup ten. Nah. Unga bawa mana ni? Anak muda ni. Siapa? Siapa mana? Siapa kan ni buat? Bang Iba kalau sekarang nak kembali mana? Eh, ni akan jalan. Apa cakap? Mana dia? Masih tak guna di balap oh. Mana dia mikir ni mo? Wei, wei,
근데 만대군은 스포킨 들어오고 만대 초딩 우와 우와 아니 가능하다 가만 뭐 로날드랑 네가 만대가 아쉬웠다 아가 탄 메시샤 어휴 미잘모 왜 아야 미잘모 어머 생각해 볼 수 있어 뭐야 아무 조금 아무 생 뭐 코타라 엄마 차 이봐 다 죽기라 만대라 왜 베타 썩 가만 하 싱싱해 좀 안 돼 왜 뭐 왜 뭐 말람 그제 오늘 어머데 그나저나 무력 대충 해보자 아니요 왜 봐 아 키크네요 왜 키크네요 너무 가족 네 뭐가 나 빠블로 몰라 못 갔더니 그나저나 그래 브루노 왜 브루노 안 갔냐 브루노 안 갔냐 미우트 동의해서 보다는 비라고 콘 나대 글리 종이 아니라 미안한데 아하 나도 그나저나 봐 미우트 종이 종이잖아 비 미우트 가서래 안 탄코 왜 느끼야 안 미우트 미우트 딱히야 비라 안 미우트 이거 봐. 고용자 서서 너무 가면 좀 구스크서 간 텐데. 아마 가지 말고 좀 보자. 말씀. 아니 달로 가만 줘. 안가 키 도스. 아래 올라가 있어. 불청 안 해. 옥토버스 방대 지금 지셔줘. 옥토버스 동아 있는 거 누가 옥토버스 너무 가야 한 봐. 놀이 봐. 가만 하건 미션데 가만 하건. 아 가는 바 간지 미션라. 우리 옥토버스 가만 하면. 스마트 옹보 스마트 낙보 스마트 옹보 나 선 에틴지 군대자 그래 할로 마마 오이 마마 그래요 오 가만아 마마 바꿔 마마 예 바꿔 마마 보트 가보러 가봐 우크라 마이 롤러 마이 보트 방이 아 보트 이거니 애 갔다 오고 마이 롤러 가봐 왜 보트 언니 롤러 돈 때부 그래 마마 보트 언니 롤러 돈 때부 시시부 가요 돈 때부 일벌 빠져 넘어가요 반전해 반전해 나 이거 다이노 보트 커 반을 누나 누도 안 보고 다이노 보트 보트 보스라 지금 문에 안 엿띠나 이제 아키 오스 카드니 나페 로스성 근데 봐 디스코드 안 갔다 나가는 거 안 쓰레기 얘라 다이노 보트 CC북카이 월롯 뭐라 CC북카이 월롯 오브 시인 거 봐라 석상 갈리 없는 자 좋아 좋아 맵 중국 갈 생각 오 롤디 달칼라 혼 왜 맵 신부 아니야 전호 다이노 보트랑 마이 롤 동안 했나 신부 아 롤 안 때는 운전해 마이바 드랍 드랍 가다 이나 뭐 키모 마인 기브 마인 기브 허라 바나 봇 마마 틱스 갑차냐 틱스 갑차냐 마마네 신부니 나 마인 기브 봇 허라 바 간다 봉나 봇 그런 데 가잉 아이논 마이거 틱스 갑나 허 비닛 남지게나 다이노 오 다이노는 그거 만찬 동화 롤 오 내가 볼 때 가자 뭐 구스구스 뭐 내일 다 가자 근데 뭐하래 다 가자 근데 여기 내 담장이가 있어 달리 기포이는 막 할래 어느 쪽 많이랑 봐 아르시 언니 늦게 나 벨벳기자 미카기 동료래 기사 뭐 말고 동화 뭐 아, 당당 AFK오나 듣다다기 너? 디스코드? 디스코드오나 코드 알뿐하네? 야, 만대 안 할게 아? MURUMMQ 할퍼 아로 포켓몬 오케이, 할퍼 아로 포켓몬 나 이거 할퍼 아로 포켓몬 뭐 늑칭하네? 지시부 가요 MURUMMQ네 우친 앞쪽으로 해야 돼 왜 아키나 디스코드로 롤 꺼네? 아가나 꺼네 만나봐 야, 나 봐봐 디스코드니 아가 디스코드니 가다 네 시시부 칼 롤로 어 나서 어 뭐 뭐 정말 텍스 같나 어 하는 거 뭐야 너무 크게 봐 왕성이 그랬네 할팔 아로 포키 미우 포키 미우인 거나 할팔 빌버트 포키 미우 빌버트 늑자 오이오이 온라인 온라인 쇼라 딱 빨리 너무 벌지셔가 Halo, kenapa ya, Mak? Kenapa ya? Kod banget ini? M-U-R-U-M-M-Q M-U-R-U M-M-Q M-M Oh, ini masih sejuk Mau pak, dah kut Ambisun Belum kaya ngurus dong Tolong kamu Ya, ini pak channel dong, bau
야, 친구 보고서 와. 얘들 말 먹는 거네. 중지라 친구 볼 때. 대충 봐. 나빠 있는 가슴순 영화야 카드가 되구나. 곧나 곧 곧 그렇게 어디 이니 저거 딱하네 도스다오가. 오야 무라 무쿠 누가 MMO 누가 MMO RPG 누가 무루 MMO RPG. 야 곧 누가 오라 도스 곧 따라. 곧 누가 오 곧. 오케이 안전히 스크린 컨트롤 체인지가 나오. 어디 스트리머 봐. 오케이 Let's go back. 어, 양클 당어, 당어 넣어봐. 넣어봐. 지금 뭐야? 도개, 도개, 바우보, 도개, 바 라이브리, 라이브리. 뭐가 나눌 가족인데 오이. 찌그려. 아야. 그스 그스 딱 누워. 레기엠. 어이 크랭이만 뭐 만지기네 하네 시탈 카운 아키? 어 런칭이네 런칭 저 마치 양토가 일어나는 마치 양토끼야 마치 리프 강토가 일어나 이번에 뭐 좀 와 윈도우 캡처 스팀 오케이 오케이 로딩 요 헬로 가이즈 그냥 한바 그냥 한바 어 바카나 왜 야 나 팽하고 스쿠 스탁 말 어디 온 적? 어쩌자. 아 오늘 게임 봤지 뭐. 왜? 이니셜레징. 뭐 만드는 하나 받친 적. 닦고 봐. 때문에. 이런 몇 개는 이게 존이나 같은 게지? 친구는. 나송남 매 같은데 아 금고 같은데 야 기름하게 존이나 같은 게 구스구스 딱 뭐라 존이나 같은 게 왜 니앗 보랑 니 스트림고 얘 이게 존이나 같은 게야 아 나 같은 거 뭐나 같은 게 어느 같은데 웨이팅 홀 게임 니가 돼 왜 생애 보도 있어 지금 아 근데 존이 나 같지 않아 이 오 갈라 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 예스 오케이 렛츠고 렛츠고 와 디스플레이 캡처스 가면 뭐 잘하고 얘도 어머 야 아이도 가봐 야 아이니 이거 아이니 이거 스테빈 이거 나송 롤러코 마시겠는데 아이니 이거 노도발 드웰링 노도 벌처 구스 셰리프 캐네디언 많이 닦아 이런 거 보래 나갔다 먹은 게 망하네 이거 오 나갔다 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 소소 나빠 소소 나빠 하 그냥 해봐 너 인게 뭐 그냥 싶네 아이 애기 왜 기억 안 해라 루시는 교수 가능한가 너 사인인 가능하디 오이 왜 사인인 더 봐마 팀만 사인인 얼마 더 어우 아유 어디 어디 미숙한 먼저 하신 거 스팀 사인인 높아자 왜 사인인 사 어디다 니 웨이카운트 갔다 해줘 응? 아 뭐 그래 산인 유튜브 구글 닦으면 혼봐
나가대 봐 왜? 평화 스킨 할까 지나네 언제랑 나이스 마음 그러기 인게임에 뷰핑 한번 마 하죠 아니야 되니? 어 디스컬프 디스카니까 인조 왜 디스컬프 디스카니까 나가야 한번 마 오 내 사이 이런 거 디스카니까 또 게임아 왜 거의 인게임 보이스 가서 못 따라 와구라 나 지방옥나 지라옥나 들어 이렇게 안에 마치니까 또 그냥 낙기로 미쳐 그래 뭐야 예맴 하도 야 신분해 해 나가봐 미션이 보이스 그리나 그래 스트리머 먼저 하나 기 오케이 아키 로킹 석세스나 1,2,3,4,5,6 so there will be 6 story in the man or 5 story 5 오케이 맘 치우 바카 기미 오케이 이름 메이메이 크시기라 뭘 하마 요 카스톰 게임 치네 바보 조인 닥 보마 나중 비즈니스 거래 이렇게 안 탄 거 스텝 보 어 아래 마이키 옹징이래 안 돼 옹길 마이키 옹길 마이키 마이키 미소 깨야 옹 이거 로딩 이거 로딩 unblockables 그런 거 하딩 좀 패드 스패너스 그런 거 오, 아이스크림 미션 걸린 거 sorry guys. 곧만 나올 거만. 응, 곧만 나올 신분이야. 야, 선코 가보면 기트코. 응. 오케이, 굿굿이 선코. 난 나쁜 거. 가글. 가글 friend name 메이라. Friend ID. Create a Google friend ID. This will be how others can find and add YouTube friend list na. 인조카. 와 코드코 스텝에 나 빠이버 난 드랍 받을 라인 오면 다렉 나누 응? 이런 말 갈래 가보면 그래 오이 델리 로아 좀 보라 어 잠은 가보라 엄마 너 나 나빠진 거 네네네 뭐 퀵클리어 말 카스텀 게임 왜 카스텀 게임 지금 나 보통 라이 코너로 조인 게임 오케이 룸 코드 마이라 룸 코드 오야 MURUMMQ 왜 나가봐 뭐든지 보시죠. 에이, 아니 맥킨 며칠 동이라 PC를 놨냐. 자, 놓고 보자. 사자공 가는 걸라. 오, 아니 밈치즈 가스카진데 만져마. 오이 라스. 오이라 만나라 보고. 라스는 뭐 기시해. 야 만나라 좋아. 오이. 나만이 기시해, 기시해. 내 소심 밑에 보다. 완전 나불 닦게 해버려. 오 이모 디스코드 치고 갈 거예요. 이런 뭐막 그냥 뭐 바카. 이모 뭐면 누 그냥 그만 그만 그냥. 왜 그냥 그만 거? 오 투미틱 오늘 와이메라 보이스. 왜 오늘 마이크 뭐 여러 비야 걸어 뭐 얘니 마이크 걸어 와 전스핀 당고 와 임포스터 걸어 올 기사 걸어 뭐 그냥. 왜 그냥? 전스핀 아 임포스터 걸어 올고 만나 와 나 안이 소다고 자꾸 보는 것 같은 뭐 오늘 나 안고 사일런스 하나 막 이런 나 구스카 하나 먼저 와 자꾸 그런 거 걸어 뭐. 아, 뭐 칼리니 치야 마시지 해야 돼. 그래서 얘는 마이크만 받대로. 오, 오토매틱 사일런스 와야. 왜 제가 하나 뭐 사일런스 하나 만나 나한테 느껴 어디서 붙던 거. 뭐 오늘 가이스. 얘가 마마 왜 그네 봐. 얘가 비씨 가라 와나 마마 선선어. 잔스피 임포스터 뭐. 왜? 아무아 소리 임포스터를 칼리 수고 나서 만나 봐. 왜? 마무가 동자 봐. 왜? 이 노래와 등탕 등 에디셔널 어디 뭐 그냥 연사 오버 등탕 막
wana pore pore ni bua ai da kobo ni ko acha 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 ai ai kali ni no ai ma sia jo oi ko kali ba ba ka oi re shang da kobo mo ye re shang na antani kurang da kobo ra da kumi don don na ino e game mon manero mai ko kumi don bo pe rang ni mai ba ka pano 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 kura pano dia ra setting si bo players da bo na wa volume ko na tik tak ni set oh acha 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 nomari mo nomari Cukup. Bukan dengan ibu jazuk deh, sinciri apa juk? Sinciri ada. Oh, na salah, na salah, na sih benar macam apa? Ibu jazuk, ibu jazuk ya. Ma, ibu jazuk sama mara. Bukan, ada macam bim change kaki noi. Mama, bim sana kalau change. Ira bakal gini kan ada. Bukan, ada macam bim change kaki. Wah, apa cium kata orang orang mana? Oh, tak ada nampak. Bukan macam kisah nak semua. Start kain ini game sa. Hai, tak in berhai. Ready kah bawa? Ma ready kah bawa? Ada ready kah jo? Oka kujja. Semua orang Discord tu dongama? Discord ni kau disconnect kah bawa? Discord tu dongama. Kau kurang kenal jo. Ada meet kah jo Discord ni kau? Bawa ni expected kah ingat ha? Bawa. Bawa. Bawa kah expected kah ingat ada? Panu, mai kah expected kah bawa? Bawa injok kah Discord tu dongama. Oh hama, oh hama. Oh hama. Oh dia. Oh dia. Dia. Bawa injok kah kenal kan betul deh. Nanti Discord tu dongama tu sekarang kita semua. Oke. Nah, nego saya jago. Bo injuk kerap bo injuk kerap bo. Mister Noob, oh dede, wah wah. Game yang jauh ni game kalau mesti gua, nak apa nama nene expected kayak nama nene. So, jangan start kasih bu mampu problem ni jero. Wih jarak pun ber. Ya, banana ni, banana ni kisah dah sini. Tiada banana lah. Ini macam gian. Ini, ini duri ungian. Macam mana number one? Terus kau buat na roll pada aku lagi. Mana bau? Mai mana roll terus kau ni? Bawa dia na one number one. Random sahaja. Na random pun ada, mana random pun ada masih jero mandor. Oh baku baku baku, tiap kau buat na. Ya vision deh. Na vision doang ni. Muka tangkap na lagi, stutup lagi. Oi tangkap tu pergi na mai masih nasong. Muka tangkap na. Vision deh corona virus ni. Ya silent cerita na meeting aku saksa aku silent kat mana? Ayah. Ba na unim kau sotek na aku silent kat mana? Oh, ini roll betul lah nama dia lah. Ia survive dari sana kau orang ada. Ada. Bu, random orang ni. Mama, wah ayat aku bawa step pun korai ni, roll gemuk. Baik, ni roll kau macam mana? Kano, kamu tips berapa mekanik? Ia start korai nandu. Oh, jadi. Start korai, wah dia. Monday check kana mana ro? Tak kado kau ni na baca yang aku cik. Dia mimik je. Oh, macam imposter tu macam ni juga. Oh, imposter tu macam ni. Imposter deh. Dia morphling gue nih. Wow. Oh, mama bisung nanti akan cina macam baki. Wei, mama kenapa baka? Wei, kenapa kenapa? Woi, ini, ini, ini dorang ansing ni sama dengan apa? Ini ansing kenero ni, ini dorang kenal sokongan aku ni. Kata mama. Cilek tu kengai ni. Jangan aku cilek kengai ni, cilek kengai ni. Ayuh, nama ni ramai. Jadi yak ini, yak ini. Hello, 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 hello ni mui ni. Hello, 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 hello. Ii, cilek, cilek, cilek kengai mu. Jangan aku se. Ira, mama dia karomu role orang ara duck tunggu mu. Woi. Aku explain kat cekin. Duck de imposter oh. Kaya? Oi, we. Jadi na goose de crewmate rong. Nara mai goose mana? Panu kira macam ni. Panu niya kira dah mac goose mana? What asih draft umur tu kau masih kengin cuma mama. Ah, ni masih tu. Kau mukon. Macam ni kita kau kira. Tahu macam ni. Orang dah kena mah halo. Halo. Aku kena apa tu? Nya mak nya. Halo. Cuma bina. Halo. Orang asih anjing draft umur tu kau masih suka bawa. Orang kiri roll. Nang nadi apa dia balok? Yang balok. Oh, hai dah. Mari, mari kakak.
Mecha banana, Mecha banana, Mecha. Agad bo, agad bo, agad bo, agad bo. Ini double double kelinga, boy. Ini double double kelinga, boy. Ini, kaya ni cantik. Boy, tas kaya. Boy, tas kaya. Mana aku deh, step mana aku deh. Let's keep playing. Ayo, Chanun. Ya, rasanya gepok tak kian deh. Chanie berkong ya, wih. Coba headphone tipu, mic. Lo kena jatuh, bisungjang sambung jatuh. Ani mana masih cium amu, kon. Wih, masih cium amu, anu nanti bom mic, mic ani. Roll misuk apa, wah kosak ko, wah left ni, wah nangku mic ni siapa? Bano. Ini nak kau ni macam kelas kajing ya? Kajing apa tu? Macam kasih ni kening ya? Tahu ramah kasih tu. Aku kasih ni kening kasih tu. Ya rasin gepuk ni, mpih pegok ni, Kenapa ni? Tahu selebriti siapa mo? Wah selebriti deh, tapi sel. Kitchen aja kitchen. Mai mai show sih. Kau boleh absen ya. Ya banana sih, banana deh mai absen ya. Selebriti sih nih. Wah selebriti ini si joko gemuk kubur mana kairo? Tahu mang sih ya. Ya kini res kolpi nongja dia amun sih. Wah pon sih. Tapi mama ni sana ya. Ah, feeling tak betul sih ya. Kau ni nak apa? Kau bangar ya. Mama pakai apa? Kau sebut report tadi ya mama. Sawa sawa pun nak kaki aku, nak sumbang bang ada kamu mang. Post naik demo. Nasib gempuk kende. Ah, nasib gempuk semua, oi. Ayah, nasib gempuk nak kau, angkara bisung mundur nanti mama bakal mung jumpa. I. Tarak kau selebriti tu sawa sumbangja. Post sumbang. Kau sih, cuma nasib gempuk ni sahde. Mak cina muda kat sana. Jogung, skip kau skip. Kau skip kata mama. Oh, bano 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 skip berat. Oh skip mesti baca punya? Ia skip ni siapa? Awak mesti baca punya. Skip mana? Ia skip siapa? Bukan lagi sakat amzan skip kaya. Yeah, bunga. Takbir buat kau. Lagi sakat amzan skip kaya. Takbir buat kau itu. Mai mai. Ah man masih cima ni. Ui mani wan cuma ya. Macam aku sih ada bang di ino kena. Kerja kali bising kali. Oi, hello. Kerja mana? Hello guys. Mana? Mau kerja mana? Hello. Iye. Ani masih cinga. Ayah masih cinga mana ni? Oi, hello, hello. Kau ni apa? Kau, Amarang. Emak kau ni.
Mama Scorpion ko magi casting niya si. Eme ko na. Alo ko nga. Pakada mo. Ong ja ang magi ang magi shota ang shot magi. Ano ima si mo ko na di. Ages bit mo yung. Fix light ng barang mo nakatingan di ba masi ja balon magi fix ka na. Mama iban ng barang fix may batakan barang. Uy, siyok tiya ba? Mama na, nung mamay ka siyok. Kumakan siya, nura. Takuli, takuli siya, emin, gabay, wajok tiya. Ang uga, mama. Scorpion di ang... Nabo, Scorpion. Scorpion di ang mangsa. Ya, emin. Bye-bye, mama ni San. Ano eh? Goodbye. Mga imposter, sir? Hayto, masiyong ingin. Masiyong ang mamang ko na, diri. Jitabi mo na. Masih cengal, ya sabar. Mama ni cengal amjok cengal deh. Ya, ya sabar. Ya sana. Uy, masih cengal aku mama deh, masih cengal mama. Angga deh, kerasing. Angga deh, angin dol kun suap sangkun imposter kun Mr. Luke Bon. Mama sih jok kun. Mimik sana majok nanti masih cengal. Mimik saja. Wah, mimik deh jahat kebaru mau imposter kun. Nih, imposter kun jahat. Angga bimung cik sakuna, apa maki bimung cik sakuna? Oh, semua lah. Orang mama dia orang ro, kenapa orang mama nak kenyang mama baka? Weh weh. Sanjis pe angga mimik mama. Wen ada angkure, nang i dolak ini karo. Di mana katanya kata angga share kah bahkan sini ku sot kenok ni mung. Nora angga mimik mungkin angga nak kurma orang kenok pa. Angga deh mai jarak ni, nang hari dua tanggung sot panjuk nak ni. Angga deh mungkin skip isan ya cuma rumah sih jero. Mana ini deh, dol tanggung pa. Mana ya mana deh. Angkure serius. Kenapa? Kenapa? Weh, mai ke bimung cik sakuna? Apa jangan tengah ngerong? Jangan saya. Nama ni boleh yang nampak ni ya. Mana ni? Kenapa jero? Wih, thosan lagi siska. Oh, kerisik. Sherry pernah main nak na? Sherry pernah dia karomo. Nama dia nama gua so terantang siaro. Cuk. Kenapa? Oi. Oh my god, nasib nipok. Nasib bete sino ane. Nasib nipok kenapa? Fishing mama mana? Fishing mama mana? Naya, naya. Orang Sherry pernah dia karomo. Crewmate deh mandi nampak orang bawa, macam mana goose orang deh crewmate romo ini orang. Ina wah goose ko mandi nampak aku na suot mana orang deh antang bersih, wah bersih ero. Jepun ada wah mama baka mangku suotan ini sesemua sandi mana, mama baka mengindi, mama baka mengindi ko. Kung nam gizet pau, kung nam gizet pau. Angam lagi masih pagi na. Wei, tahu masih kan? Nah, suspek kaya apa? Suspek aku try kaya ni ya bo. Nah, bot kaya apa? Bot kaya suotan. Angkut surut tu boleh, sambur ya. Ready up guys, ready up guys. Oi, aru aru kena jadi siapa tu ni? Oi, tuh, oi, macam mana? Mister Nupur mesti siska. Mister Nupur so, hah? Mister Nupur so bos. Scorpion, unjuk Scorpion dia amani chance unjuk semua. Ichi bawa macam pigeon semua. Bawa apa? Bawa apa? Nissan lah. Ya Nissan dia amnal tuat semua. Mandi bawa pigeon, mandi gemukko. Lagi round bola sekarang. Macam mana senangnya? Atsung dapat senangnya. Oi, mana sih ni lagi? Macam masih cuma mungkin. Angkara skripsi sih niye sih undur siang aja kalau jarak kosan sekarang siang kan. Tawa. Baru utah. Mau bakalnya dia. Woi mau bakal. Okay dan. Selak apa main nak kabar rule lara nak kau. Oh kan cina kat ini nak nak kau. Eh rule kau ni macam mana? Abah tu leh tak kau nak apa? Gepen aku macam macam mama mama kau macam macam ni. Ani Mister Nup kau apa kena cing mama nanu. Woi Mister Nup tu apa? Bi kau pas kau mana sih angkara skripsi mu? Skripsi sih niye sih mulu. Mama Nishan, ya, amat teruk Mama Nishan tu. Ia ramah kan, mama kan nabi, kan mama kan nabi. Imposter mana ramah nabi, kan nabi. Select kan, nanti dasira dasira mana. Random nak tak kalau video musang apa, fuck besok. Yes guys. Sendiri jangan ya. Polis usang gue kalau mana mo. Hello, hello, hello guys. Ali imposter mana itu, siapa? Imposter kundi rasa assassin gue I guess. Ya Falcon deh, jadi gue bersuara mana ya? Polis bongkan, gus bongkan, imposter bongkan, solo role deh. Mai kau Falcon gue player baca tau, player baca. Ya player fight ni mana gue ama. Oh. Jeba ya more fling mung assassin deh, imposter gue sak ni. Imposter. Ya Falcon deh solo role, biar cak sansa mai kan? Oh. Atsya ya invisible, invisible per make bayar. Wih, nama tadi. Oh, invisibility deh. Wadah tak. Oh, tunggu invisible. Imposter ni. Nah. Ini segi apa deh? Oh, imposter ni siapa?
라필로스 라필로스는 뭘 반원조 다이낭에 대해 반폰 마이크반조 Hello, can you hear me? Mama, hello. Hello, how are you? Hello. Can you hear me? Yes, yes. You can hear me. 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 아, 차 악리 미모고 느낌아? 바카 게밍고? 느까 오늘 가모 바카 게밍, 헬로 How are you? 뭐다 많군요 헬로 가이스 우리 엄마 싱부 아니 작산 기능 좀 나 맨날 자르기 어 아, 오늘 까발 또 시작돼. 아, 저번에 우리 죽었다며? 별 뻑머니션? 마머니션 말이죠, 어머니. 아, 아니 이거 죽었다며지만, 그건 죽었잖아, 죽. 아니, 롤 한 통이야, 마. 왜? 아니 돌리 동파 깨치면 너 돌리 동파 깨치면 아 차이? 마마니 차는 좋잖아 미리 임포스터로 옮겨라로 니에 말바리 M.A.D 이거 와 장사사 만해 뭐마 에벤져래. 와 코토네 코토 나사 나바이보네. 그 뭐 이렇게 해서 뭐라. 이리 떠오르던 고양이 있는다. 이런 거를 소화랑. 도스 뭔가 나나다 이 느낌을 꺼내. 뭐마 나누 야니보. 뭐마 봐 그래 시족대라. 뭐마 나누 그 땡이 마고. 할로. 그나자 그나 그나자 그나자. 시족구리 그나자 하고 나왔지. 산이 어디 짐새? 야, 생각 먹니 어디? 말고 아 스튜디오. 아, 뭐 피아노 건 거에서 뭐? 스콜피네 봐. 스콜피네 늑잡자가네. 스콜피네 뭐 넣세? 모디는 늑잡아만 좀만 모디만. 모디 재수상 해 뭐? 왜? 모디 쇼. 말고 동안에 키 벨리칸 동안에 키. 오 벨리칸 동자 말고 동안 벨리칸 동안. 그렇게는 좀 엄마로 셰리프 동아 엄마 셰리프랑 소 그렇게 시작을 하나 전체야. 아 셰리프 소 그렇게 시작. 오 그나보네. 이브 스콜핀 그만해. 아나. 오해 봐봐. 공장 아 전체 셰리프 때 엄마고 소 왔다곤. 이번 셰리프 또 에벤져 소 때로 왔다 하러 오해. 분리스 콘스카랑 나오게 나. 이름. 맥이나. 이브 스콜핀 그만해. 스콜피언 그만해. 라소 못 해요. 라소 스킵. 마마 스킵 가보. 바나나 스킵. 바나나 문 도스만 해. 야, 바나나 필큰 뭔데 옹. 옹인 직종자 도스. 옹대 비디 옹장한 나 신인 앞섬이면. 아유 사건이 못 갈 거야 능지. 아니 반만 나는 그 자르기로 한 적. 이번에 한번 내 산디가 우리 엄마 그렇게 이번에 우리 토스 이거 챙 우리 나란 뭐야 망신 남고 보건 받아라 진짜 아니 만들까 이거 챙 이시 토스 이거 챙 뭐가 키바라 왜 챙 뭐 앙아야 앙아만 입고 안 챙나 잡아줘 보이지 뭐 이래도 약간은 뭐 앙아를 미미 그럼 뭐 저번에 아키랑 거듯이 테스가 바로 앙아 기네 됐네 이랑 나크로스가 당 나락 우리 앙아 자쟁으로 앙아 인포 설마 막 약간 저번에
드디어 임포스터 괜히 된 거잖아. 저거? 스콜피언은 뭐 거래 뭐? 왜? 뭐 이렇게 괜히는 매미한 거 나네. 아트랑 리포트 한 번 하래. 소토. 왜 왜 괜히 된 거 소토야? 왜 괜히 된 거 소토야? 내가 리포트 많이 해라. 샵 리포트 많이 하래. 에이 마마 스콜피언. 왜 이거 막아게 봐? 아래 잔치학계에서 봐. 기 자락 거래 양아 왕아 미믹 원이 무슨 말 배가니 뭐 돌리가 돼. 그거 맞아 러버만 도리몽 토스라 잠깐 러버도 아니 너무 동자 랜덤으로 만든 게 너무 자락보라 진이 그럼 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 자 할로 할로 마마 나는 그녀가 맞추고 막 그러지 할로 할로 난 저건 그냥 자 그냥 자 암족들이라 소암족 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 아, 이거 Hello, Kneya. Oi, Kneya, Kneya. Kneya. What did you do, Mama? What did you do? Oi, Kneya. What did you do? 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 아무 미스터 루코 말이야 봐. 우치장 아래 이마만 이상구 좋았다며 참. 너를 마 미스터 루코 아니면 좋았던 만차라고. 아직 멀리 방하대 맵다 갈라 갈라는데. 오이 뭐 지금 그거 갈라마. 아니 뭐 또 다 숨아 장쟁아 나는 와 뭐 좀. 내 필로 말보다 가끔 허다 신의 차단 직접 먹고 가세. 녹타 불어 나가. 근데 굿굿도 봐. 오. 내가 먹은 건 블루 화분에. 마이 블루 너 맞죠 미죠. 아고 블루 화분에. 예 바나나 레디 가보죠. 바나나 레디. 내가 블루 화분에 가이스. 내가 블루 화분 블루 화보 이거 너 블루랑 같겠어. 마이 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 블루 마니데. 와 비앞 블루. 블루 오케이. 아니 마 19시간 남이 그래. 로션군. 어, 왜 이렇게 쇼리 롱탈 칼라디언? 왜? 자락 봐라 아마라고 늑잡다 시장하니 막 어떤 맥 이쪽이 뭐 가든 나가고 가든 나가고 쉐프 야 넘버 보기 시켜 보면 가이스 가이스 야 넘버 보기 시켜 보면 마이 넘버 보고 보고 보다 보러 가보다 그만해. 아씨, 이 시간 좀 이제 안 해. 그래야 되네. 이거 너무 잘 맞추네. 아마. 비비라도 가라. 왜 근데? 잡아 그냥 마시기 그래. 아니 누가 나 고스트 보냐? 가이 그만 아빠 엄마. 고발. 아니 FK 여기 대상 게임. 고발맨 콜레. 하이 도 스타트. 멤버들 농점은 달리 갈잖아. 놀이대. 놀이 갈자 건데. 놀이가 놀이에 맞는 건데. 놀이 달대. 얘네 디스코드 로잉하면 아니야 띠니? 어이 컷나 구치기네 코드 왔구나 코드 왔구나 구치기네 구치기 양이 오까마뜨리 갈자 알았다 나 지나가 보고 코동아 코동 어얘 코드 따서 줄래? 어이 코동아 코동아 구치기 코드 너나 아 코드 그 따서 줄 마마 코드 친구 아 왔다 띵아 왔다 띵아 왔다 띵아 14 FK 왔다 따 왔다 야 슬림 맵 체인스가 어디 코드 체인스 와야로
아 디스코로 어디 코드 이거 봐봐 나 알았죠 이거 한번 알아 렛츠고 야 구치기 좀 해봐 에이 웨이트 폴 미 나 구치고 계신 거나 야 맞춰 되겠다 먼저 나 빨리 미안해 스펙트 하나만 해봐 스펙트 가서 마이크 원 가보 아예 아래 플레이어 발타코 플레이어 8 맘마 나라 인간 쌤 어어 구징 아래 나한테 구징해 만 구징해 휙휙 가난 바우 아랏 빙족 싱한 왜 싱해봐 엄마 뭐라 싱글 꽝해봐 나 뱉어봐 꽝이라 돌리에서는 가족 외대 민 넘버원 하고 나가보네 마이 넘버원 하자 마이 마이 넘버원 가슈마 예 스포드에 남은 사보 양이구나 지라치 양이구나 좋다 뭐네 넘버원은 뭐 벨큰 거 그래 어 나도 늑대 소리 넘어 나랑 봐 내 비질란티데 장사 쏟아 먹겐 왜 비질란티데 지금 보고 쏟아 먹네 장사 니 왜 내 크루 몇 로 나 드랍 니가 브로 그다음에 또 마마 사서 녹네야 응? 비질란티데 지금 나 빨리 스피드 카이라 만데 블락 그거 만데 남고 바랑 니 갱원이 산치고 뭐 오늘 나 하고 바랑 스펙 해봐 닥 님나 임포서 님나 응? 오늘 나 소대 갈라 만들어 니보 웅장원이 임포서 온도니? 맞아. 먼저 리바 로송아. 나 소대 갈라 갔다 가야. 오. 리바 시리스. 아니, 근데 뭐 이거 뭐네. 어이, 여기 등급 바라는 긴 보내 알아. 루키야 먹는데. 왜? 야. 맥이라 소리 못 좀 이제 그만. 어, 야 이거. 어이 조스 그냥 마 어이 인디 인디 그냥 마 네네 야 자꾸 받치는 쪽 나 그럼 이미 가족 신박아 여보 난 그거 늦잖아 인디 맹아 인자 시죽디 헬로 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 야 아키데 펠리건스 아니 그랑 맨 죽기라 야 아키데 펠리건스 망고 비아 자쯤 니가 소발 니가 소다가면 늦게 늦게 가야 돼 오 맞췄어 오이 소발 너만 그랑 가슝이 아간테니 헬로 헬로 인자 이상건 이상건 소발 받을까도 아니 그랑 그랑 간속돼 이름에 과연 이슈는 하면 죽 얘 소발 임포설 임포설 갈락나 만나면 그랑 오오오 네, 니산 왜요? 나라 사고 찬지야 아따 그만 진짜 나 시험 지가 서버를 맞춰 내가 아쉽네 또 그렇게 좀 하네 하여 마마 니산 키로 움플락하면 젠슈리 왜? 왜? 사고반이랑 사가 나가러 야신도 복만 아는 거 봐 바이바이. 아래 볼 같죠? 아는 거 봐. 파칭해줘. 어, 맛있지? 못 찾아내네, 맛있지네. 이 마마 니샤난. 아는 거 볼까 주거나. 마마 니샤 할로 나티니. 하이 가이즈. 소아 키고 소 타고 가는 거. 헬로 가이즈. 헬로 가이즈. 웰컴 채널 투 마이 백 낫. 어, 그네즈로. 그네즈로. 아. 마마 니샤 그 임포스터 갈라고 하나. 그래. 엄마 스쿨편 이거 지금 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 나가고 가는 거야. 이보싱. 전취 이보싱. 전취 이보싱네. 이보싱. 이보싱 씨. 어이 그러싱. 우자락 반에 임포스터 온 거야. 아리 매버사네. 미미 안아 산이 부리고 다다오. 아이다. 아이 안아 도스 봐모. 아 도스니 부리고 자고 좀 드시. 자, 아까 임포스 쇼 땅 좀 그래. 안 고분데, 마마. 아야, 아리 신 주냐가 나 지금.
Ah, mama nu kuning ama. Halo. Jun kun ba bakam ngra. Bak. Kaatsunun jun ba dong atsun. Light sky na so so so. Samba. Ho chu sa ari an han. Mun nyer me kishi ju. Agar impostor na agar manusia apa, tang kon mimik ni memang jarak si manusia jadi bo, warlock juga ya gercak ah, ni apa? Tapi mau tu umpu ya, orang celebrity kita tu otot di game announce karo. Macam tu dia ngode. Ah ni kurang nam jangan mama jangan nak kue. Nam jangan kue ngah. Nanti kurang ni bisa kue mama ni cuma tahu kena ibu. Siapa? Kamu jaga dok. Mama ni semua. Kita kau baca. Kalau macam mana? Kau ni kau baca. Jadi, tuh sumpah ni dah sumpah ni sampai sampai. Ah, seliau ni sendiri kurang. Ayah, mana mungkin? Nah, jenama tu orang body. Ah, macam tu. Oye, kene. Abis ini kene jamu, cikurang kuri. Oye, mama oye. Di mana? Jadi mama dia kerum moya. Meka. Gua toast ni roll man, gua dua part nak kuno bang. Oye. Gua deh antong gua without kah chat nang aru. Gua deh tarang ni gua dolong jauh mang. Oh, di game kene sih. Angah di century nak anak kene cuma antong gua. Oh century pusing. Angah mimi kah sani bodoh kah angah dah ni sih gak kacim lu. Enggak berbuk biar imposter lu. Jadi langsung jadi jangan cuma dol tang ni. Hello guys. Oi. Hello Mimas. Oi kena si Indra. Oi kena si Indra. Oi Indra kena si. Ahari century ni nuksi siapa yang nak ada? Oi century. Ahari sani body kura ha. Ah mimik acu oi. Terus promo ada nak kalau. Guru box short semua tu kena. Nasa. Nasa mungkin cakap short mana dia? Awe. Cakap short tak? Penuh cakap short tak sana. Makin asalnya sih kaju. Eh, Mister Luke tak nanya sakit tanggung soto ha? Mister Luke tu lover saja. Banana sheriff na, angga sheriff. Wih, banana sih gino pa? Angga dia onggi jago soto deh. Udah banana sih gino tu deh. Oh. Biar sih. Wo nasa halo lo, ini. Angga sheriff tu jago soto nama cina. Unora biar kita arbo sople. Centurian ba, jarak apa? Oi, ada centurian kan? Si yang pelakar nak kau, yang mimik ni nak dia. Si dia short sangat kau nak. Si. Ada mikro mana? Ukur short nak macam roam. Awang kau ni macam short tak? Skor pun short tak? Oi mai. Jadi dua berte antang kau wotot kacat nasi nangar ulta. Nuri dah mai ro. Biar antang kau suspicious orang ngatak mana ro. Oh, acha so imposter lah, so ini udah dah. Centuri? Oh, kena tajuk ha. Bano. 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 Ada masih jahat. Tahu. Oh. Ang nampak. Pasal tu senarai bodoh sekeng ah. I don't know. I don't know. I don't know. Siapa mama di sini kurang? Jadi glitch tu mai. Hey, kau ni kurang. Hey, tu dapat amcen ni. Ah, saya pasti patoh mak. Skip atau? Baiklah, saya kena ceng. Siapa? Acha, main game na. Parti dongja, mama ni channel dia kurang amseh. Dongja apa parti? Mana dongja? Parti dongja. Dongja. Dongja apa? Expert apa? Expert mana? Expert mana? Kalau box mana? Eh, amjak. Kau siapa ni sendiri? Tadi. Woi, mama bakak ni apa? Kenapa? Wah. Jadi import sade, jadi red color nak baru. Oh, yoi, kau macam apa? Kau ni macam apa? Scorpion, what about? Anjing, anjing, scorpion.
Bom kali tapi sebut apa smoke bom tak boleh kalau smoke bom tak boleh kali siapa cerita tu lah. Kali aku sahaja cuma century de. Angkat ni apa kat sini? Kali ni. Angkat clutching, oi clutching, oi clutching. Jarak kemari ya. Scorpion mung century na sakit ni agaknya pakai cuma ngah mimik nak kemari sani body kurang nak ni mung. Ini sakitnya lingkup seru bishong. Mimik dia nak cabuk pul ta. Macam cabuk pul. Nah pretend kapro nah imposter ni pretend kapro. Woi, orang imposter ni nangkau ni bini dol lagi nak kira mama. Oh, dia kisah nak kira mana? Tak ada macam Scorpion yang shorts kangku. Dia shorts pisah ni tengen mama. Aha, betul. Tak aku kira kau ni biar. Scorpion mau. Betul aku kira kau. Mimik ni, woi mimik aku kira kau. Bukan kucing bawa. Iya, kan? Oh, akan nabi mau. Kucing kisah kau. Woi, kucing kiri main dragon tak orang kau rajuk ti. Jarak kau ni. Roger tak boleh. Oh, bani kau mana? Oi, kucing. Biar dia berhabai kon. Ina, beri semak ayam berapa? Aha, beri sama mana? 800 beri nak ayam apa? 800. Chash. Selja ulbuk itu kan masih. Selja. Roger kaya Roger. Roger. Oi, Roger kaya oi. Roger duplikat. Nisa kan aku sinjor rakal dulu ya sade. Oh, fit beri nasi kau fit kau. Aku sinjor rakal ya. Oh, wei, mai ba ni game booster ni, or game turbo ni. Aiyah, aku tu kangen dia dia, mai ba sama ni se, parti ba sama ni se, buk. Wah, mau guys ni dia. Game turbo. Wah, boh, let's go. Macam mana, macam mana? Ada game mai ba ni ada nok, game turbo, pernah ada nok, ini se boys cerita. Sadap, pakar, pada pakar. Ini sadap. Wah, ya, mama ni se nama ba. Nama apa? Ni kurang boring, kurang apa? Nama tu. Boring, nama. Boring, kurang apa? Oh, ini cannibal pernah main ke mana? Aku cikgu dia ni bos kau thar tiga ratus dolar lagi. Main mana? Siapa nama nama itu? Nimbulis kasih. Nimbulis. Bom tu jadi kat mana? Bom tu pas kerana kalau tanpa semua mama, semua ni jadi mau bom galang nak kamu. Ini cannibal itu bom berita apa? Ini balas orang ni bodi cakap. Oh, kamera ni sih mili jauh. Oh, yang ada rendi. Mili jauh cannibal. Oi, vulture na mili jabat ebra. Oi, yang ada macam imposter ongi jagar masih gimana nana? Ukuran dia vulture na mili. Yang ada macam imposter ongi jagar masih gian dol dol tak kura, kumet kura, mau masih je? Mau nana? Kumet tu goose, mama tau goose ni segan bawa mama. Panu panu panu. Game start ongas kang na my role ukuran aku miss kenro. Ongi kapan aku sih? Kapan aku sih? Oh kapan aku masih je mama, wah mungkin sekitar, ancam masih je bawa. Oh, caca. Nak apa? Ini imposteran amna chance nampak tadi? Ye Canadian peram ayo, bah Canadian peram ayo. Canadian deh, na Canadian orang odeh nak aku suatu deh, atau nak report kaya. Oh Canadian deh. Oh, atau report kaya mo, na agak sih juga deh. Atau report. Ye deh, flash. Ye deh, flash. Ye deh, agak nang iro, agak nang bo, agak Canadian deh. Motikan, motikan peras wah, motikan. Ye deh, motikan wah mama. Oh, motician, motician, sorry. Oh, kena jajuk. Oh, ibang ahli mandi ya. Yaaaaw. Ibang mandi bang ahli urasin kebuk kena ya ma. Halo. Kena ya mama, kena ya. Oh. Oh, tian cik semua ya. Aduh, son. Masa bunda ma? Oh, ti... ti... tian cik ni sebab ti... tian cik ni sebab. Eh, ni... Bisa jok. Mami dapca. Tian cik. Hello. Hello, hello bro. How are you, Roger? Hello, Roger. How are you, bro? Yang ni pet selama mama ya ni boh, lap lap. Oh berpaksa, tapi nak pet selama nak yo. Asal ni boleh ni boleh ira. Run run run. Oh kucing hello, where are you bro? Apa sih tu? Hello, banana, so banana dia. Oh dua jam, dua jarak pun impostor pun nanti. Terus katkan mana? Tengok berong bom monang ini, semsak bo. Eh, mana ni bising? Mana ni bising? Mana ni bising ini? Acha unique cara. Bom dunia kiri mama. Wei mama bakal kenapa ni akan nak gesa kau ni kasih aku ni. Nasi kota mana bro? Ah, mama, muzak explain kena sama ibu. Wah gesa bom, wah demolish ni semua itu nak kau tuan ni. Mama, bom tu mana?
Orang bom ni sebut kebaru, orang bom ko sensitif nang orang tu kore, nangi jago betul ni nasi, kan? Kore nasi hana bom ni galai bo, nasi si nasi cang orang. Ia ramai, ia ada khusyuk tak kebaru ar. Macam? Jadi aku nasi ni impus tu dong, mana sekarang? Ungjabang ada, ungjabang mana? Ada, mana? Orang ni bici anak, orang nuno. Indra jarak apa kena temui dia? Ibu bici cila sih bu. Jarak pun Indra yang bu. Bu, apa nanti bu? Apa nanti? Jarak pun Indra, betul juga cek. Imposter jarak pun Indra. Ya kini dia mama, mama kau kini dia masih. Ya sudah, bu Indra kok. Ada suatu mana ni bu? Kira cuknya, bantu bu. Kira cuknya. Ya ada rojari sama bu. Bu, nak kini putih apa sih ni? Kau bom buat unjuk macam mana? Kan, bom tunggu berangan. Macam tak kau bawa misuk cerang kau ni. Sebab ini bom unjuk sebab buk angkut unjuk. Sebab sijuk ni, mama nanti sijuk nanti. Ah, bom berarti sijuk sebab. Mama nanti sijuk mo. Nde. Ya piramid to piramid piramid. Oi, mama ni siapa? Ah. Anjing ni siapa nama? Kira cuka cuma. Wah, cakap cuma buat aki pun kan aja. Ya, mister lu pernah mesti siska. Lover mah macam. Ayah, Indra sih cuma ni pun buat Indra. Oi, mana lu? Okey. Ah, jadi sam, na Indra na bom doang tak cuma. Leh, anggur ni bom doangan ni sobat, sobat tu na mama kat bawah ni, anggur sana bom nang no. Unjuk Indra na doang kan ba? Buk sobat. Leh, unjuk apa mama? Baca second doang ada bom berapa? Kau sakti doang, mesti sekarang kau bawa baru. Aku belum dengar. Nah, iban apa yang sampai siang, Bo? Akan aku jawab siang, nak sanding asa deh. Mama nanti busa. Okey, mungkin ikhira agak dua. Ini mungkin banjung. Oi, Didi, memang aku sanding betul nanti, Bo. Oi, kucingi balser mana tuh balser? Balik macam siapa ni? Oi, Mikey, susu cukup. Yang orang mahu, awak singgung atau explain agaknya singgung. Kenapa awak orang? Hello, kenapa? Kenapa singgung agak singgung? Bodi kita tunggu cuma rumah. Orang balser dia, aku cakap dia main apa? Thosan balser mana kucingi balser macam siapa ni bangade? Thos. Ahar, jangan. Ahar ni nang, nang mung thos pun kumba mama. Dokar thos balser orang mana? So, ahar balser orang mana? Ahar balser orang. अच्छा मामा ने उन्हें ना साना बम को ना बम को साना ना मैं बोला तो अच्छा मामा वो स्कॉर्पियन ना तो हमारा आशी मंडे आंगो पे दोनों का सरो सोबा तो अरे स्कॉर्पियन दिखे से शियामो वो दिखे ना अरे सोत ना मना ने अरे विजिलेंट है इंगबारो मंडे पे चंस मने अरे मंडे ना मुंगबा सरो निपा सोत ना Jadi saya cuci. Kini bapa salah mana bodi? Saya kubut kaya. Oh mana tu? Saya kubut kaya. Ada kucingi ko sas ni ni bawa asyik jalan macam ni. Sas sana tu? Mana lah aku sas kaya. Nann baca ko sok dah aku dah buku. Ali. Ah, masih skip tadi. Ah, nann sama tu sama asyik cuma. Imposter am dah nuk dia lah. Tu siapa? Hey, imposter ko sok bu, coba polis. Maka sani bimbang pun dah aja. Oh, Rina macam apa isi dia?
Why you following me? Hello guys. What's up? Bomb don't get me. What imposter mama? What bombing roll home and not licking me? Broken this for Kino. Kino, you know, Mutina, I'll be up with it. Speculate about what a cobra. You manage our skiers right there. Show you the jerky. Century? Why are you following me? Why are you shouting at me? Shouting at me, no good, man. Wait, shabu bomb bread, chok. Shabu bomb bread, ta. Aiyu, aiyu, aiyu. Chima. Chandibo. Shabu bomb kalah, suicide bomber. Bang, siapa anu sa? Mexican ada banana. Wih mama bakal ya bom berarti si Jok. Cawa wih sosial deh. Coba bom. Wih kecik ikan deh mama kecik ikan deh. Aida mana sih tengah pas kagak kayak Joklo last tu biar mana? Pinsa itu. Macam pas kagak rumah sih bicara orang pun. Gua nangko mesukin nangko bom doang nih mungkin takas sekian obe. Wih cilang Jok mana? Iya mah. Mega. Oh, ay kini hari nak apa? Oi hello. Oi kucing orang tengah bom kucing orang tengah kucing si orang ni bukan? Bukan asal imposter mu. Aha, orang jah, ye berjuk. Super jah. Bukan asal apa? Hehehe. Century kundi. Orang jah NASA kundi. NASA kundi. Kira apa tiketnya? Bu kucing kira. Si jokpo kecik nan buku atau apa? Ah, NASA sesiapa kau nampak siapa? Sosia. NASA si jokpo nampak NASA si jok NASA. Oh, NASA si jok. NASA mung sahut siapa? NASA mung sahut siapa? Century NASA sak. NASA sak print sahut pun nampak. Hey, meeting kau lah. Cina nuk. Kami sendiri lah. Ari vigilante ne, agan yang ada sih suatu hal. Tahu mung sosia, tahu mung tahu sosia, tahu sosia. NASA siapa? Vigilante ne mandi nampu baru ni bos. Mama, nandu nak aku dekat dengan bom. Produce aku. Nek. Oi nandu kenanya? Kena malu. Nek. Anggo tahu mama mung sahaja bom na. Mama nanduan, nuda ngah bom produce aku dekat nuda. Oh, tak boleh nandu nampu tambah. Nanu, kenapa? Mak, buah, adik mak apa tulis bawa ni mama nanu bom produce karo, begini karo ah, begini mana ta? Jom mama, udah buat sebotet sakus mama, udah antar mama ngisa. Ah, nanu leh bising lenti, udah macam biar bom dongen, biar dong nak kerja bom dongen. Biar dah sih tuh, kau sotah ba. Bom dongan, orang anak ni sih pone, ngisa ba. Aye, macam mana ni? Bot tanya nak. Angau, jangan orang. Angau ni masih je bom kuat kuat. Near sa near. Near sa kenapa? Near bom kota biar. Eh, biar mereka terus kau suatu lagi nak kau ni. Wei, bombing dia terus suatu macam mama direct. Oh, bom cijan suatu macam mana itu? Eh, macam drone aja tu. Si jauh pun ba. Ni mama baka. Aha, kenapa? Tak kau di banana sa kau ni? Banana kau? Macam meeting kau ka? Oh, sobat sih tadi tu kena apa ko? Kena mama. Oh iya mama kundi, mama nanu, nak kundi? Aku jauh. Ah kena buaya bom mana lagi separuhmu? Kena bukan ekstrem ke mama? Mama. Asin jenma ruh ya pak? Hei. No sobat mana deh donang ya seru, wade asal lo. Buku saya sekarang senior sekali mungkin sukses aku mana pas konde kekaya ro. Oi, mana konde tak konde? Banana konde. Kuciki orang kan? Kuciki konde. Hey, di sini ni lah. Simbol. Ini macam. Pon ada pasi juk. Simbol. Ada main mu. Angkari iya, main pan kepa. Simbol di sini. Macam. Angkat ini, terapi.
미믹 봐 미믹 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 나리 안고 안고 박하게 미군 가야 군다 왜니까 간식 간식 미식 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 공차 미식 바나나지 안고 느낌은 같디야다 신인 미아리 임포스터로게 느끼하고 나오고 미안 건데 안고 그 차기는 김밥이 돼 안타는 돌덕해 왜 왜 내가 미팅 콜 받았다고 돼 나 마이키 마이키 미팅 콜 가보 마이키 미팅 콜 바노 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 바 와 진주 와 진주 보면 안 놀아 보는 안 보 와 진양주 대박 예레레 뭐 찍어 보보보보보보보 예레레 예레레 벨라 예레레 오지 예레레 초 시족 떠라 그 치기 시족 어 얘들이 센츄링 좀 바나나 태도적 바나나는 뭐 다 할까 요즘 아무데나 막 시리시야 바나나 태도적 일단 그 느낌 같아요 오 나고 센츄리 센츄리 바이바이 센츄리 안에 못 감아줄게 안 하네 기분 해보자 센츄리 못 감아줄 나 지금 와줄 나 나는 와줄 거 나는 바나나 기네 젠사나 본바 아가리 비니 시팡은 놀다 딘 아람 마이 롤다 코리 안 보라 안타 롤 코리 안 보라 딘 아람 마이 롤다 코리 딘 마이 롤 나라 아가리 구스 마니 딘 마이 롤 마이 롤 롤 리세 미디엄 하? 미디엄 다 코리 맘만 안 완 건데 아 뭐 그나마 엄마 아가리 비질 안 돼서로 장사 쏟다 만나러 뭐 아래 만들어 남고 봐서로 원 남기적 보고 쏟대 갈고 봐서로 다 코리 마이 캔 스킵마 아이 갓디 내조간데 센츄리나 옹조간데 기마가 요족 센츄리 보스 이라락 쏴야 와이겐 와라 와네 옹 상장아 와네 와네 니구네 엄마 나 누구한 침대에라 아 옹조봐 엄마 구스 사봐가래 야 사바니 쪽다 그래 콜레모 와이 나가자 나 그래 뭐 친구 개났다 봐 옹자 아소리 아소리 바나나다 신돈 위 동료로 뭐 나는 보스 가서 오이 센츄리 안 알아 그래서 센츄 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 난고 미니 미미께 맛이 하모 나코에메나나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 
왜 토스 사람이야? 토스? 도스를 왜 맞죠? 도스를 걸리면 아우 위스키 형 이거 씨발 성적 아우 위스키 남의 향이 있었다 찍기세 문동과 Thank you for joining the membership 네 마마 위스키 Thank you thank you 마마 위스키 shout out guys to 마마 위스키 Let's go and welcome to Pocas Gaming membership 이번 남의 향은 소설 맨 랩 게임이야 소설 랩 게임 그 치킨은 더 광도 나고 미쳐나가 양아키 마마디 스코피언데 언제 굳기 그래서 어떡하니 사? 아나 알랑 나를 보면 못나 마키 알렛 감자세이 마마 위스키고 마마 조인 가니 멤버십 마시자 조금 봐 또 나가 어디 오 아직 수고선 좀 빼야 돼 마이버세이 맵 둥부시 딜럭 봐 맵 둥부시 안 가죠 나 몰라 위에 어이 어이 야야야 어이 야 맵코 가서 왜 진짜 가보게 야 누구 다 가봐 근데 이게 하? 잠깐만 진짜 누구 가봐 눈이 나가 몸 눈이 눈이 갔다 나간 우 마마 킹글리쉬 렛츠고 마마 킹글리쉬 멤버십 기프 갖추 렛츠고 마마 위스키버 조인 가상 샤버 종 지나는 벌써 만상 하? 땡큐 땡큐 마마 니산 for the membership gifting
Mama whisky kalgit ma. Kau game mana coba? Zong Zinan kau macam macam membership kau. Coba orang komen kat nak cepat yang ini. Steam si. Mama ni sian gift kau nak sekarang atau nak cepat? Yono lapana mana jual sih dia Yono lapana. Ready up guys. Lagi color change kah? Mana duri kaling apa ya dah bananaan kepada? Ya dah bananaan kepada. Cara kau mengikut asus tapi dong yoi banana nama Indra lah cara kau misi misi cek. Masalah cula cek sih semua. Oh mana ni cula cek kan? Oh macam macam sih kan? Ada macam macam ni. Oh ye cak pro kan nama nama. Simbo. Viking siapa ni Viking? I'm a Viking bro. Oh, macam macam ni, macam macam ni beri ni le. Tangka dong jangan berang lo. Macam macam tangka, tangka dong abang ora. Oh iya iya, gus gus ni tangka, oh dongja dongja dong. Oh, kucing macam beri korang mama. Tangka dong abang, nasi sini nak kaya tangka mama. Ah? Ongja tangka dongja mama kalak ni semua tangka. Ya limited sama abang ni beri bade. Oh, macam beri korang. Ini mama ni cakap ni tahu membership apa pun si beri nama semua. Nak kira. Oh mama kot nak, oh mama whisky ya ni, kot kot ti kot bodoh mama. Simbo whisky nak pengen, oh whisky dah bobo. Oh whisky nak pasok nak pasok. Mama setting staria mama, mana ke setting staria? Mana ni ko setting skin bliss? Oh my god number one. Mai. Oh skin bliss, mana ni setting pun asingnya. Oh my god number two. Bu mama Nishan baca juga. Siam number one, I'll kill you. Bu mama Nishan dongca maino. Dong aja number one. Mama Nishan ya cetok sejuk. Bu mama whisky tu kolo sana. Number one, number one, number two random mana? Ah random lah, cuma ini number. Bu yang ada tak sih random apa? Random. Bu yang ada apa? Mama nanu. Oi. Survival bu mana sih dah sih nur random all try tu. Klaim kaji mana? Anggap saya kosih, mama. Unor love, love. Mubar nak taro arul love. Woi, bijin dongane mama susah ko. Oh, ada last chance. Meeting call lagi sih, mana bone? Bijin dongane. Woi, meeting call kaya betul betul. Meeting call kan sekarang. Oh, tak aku mama nua, mama nua cek Ami Mushu amo. Hip hop. Woi woi. New imposter lang, century mana? Abu sih mana hong filkin mana kau yang cantik bo. Baru indah mana korang tu kena. Oh, century dah agak kasih misalnya, ayuh ni angin asuhan ni. Uci kene dia ni akan datar ya sulle. Ini mana? Nombor itu. Tiba lagi. Abi. Unjuk dia ni antah antah ni roll kuaru. Agaknya sengjar. Wei. My God, seri. Kora guspa. Guspa, tunggu dia tunggu dia. Oh Indra, hi bro, what's up? Hey, poster, what is that one? Bro, mama Indra, what make you cast it? Name? Man, how can I say, ma? Oh, darling, can I do? Let's see, can I do? Oh, mama, which kick name? Hello, Indra. Oh, you know, starting with the gender, like what? Mister Noob, can I do? Connect. Oh, Shimish, mama, only have volume on game. Windows, the volume, computer, the volume, what? No volume. Scorpion mungkin sakit. Nampak cantik cantik macam ni. Wah, ada mamu roll kau macam ni. Abi poster macam kita ni. Ia ramai kau tak nak karpet tak boleh. Abah macam siapa nak tinggal apa? Oh, epok na. Epok na. Epok na. Wah, epoknya epoknya, sungguh. Oh, kau buat kemet na na. Okay, okay, wajah. Tak usah taskun kan ini cingat dia.
first time. Oh, tak boleh nak apa sih? My share. Bawa sendiri bawa. Hai. Saya tak kuat kasih kuman jah. Oh. Mama kena bawa. Kena ma? Mai kena kena kena. Ada kena dia ne? Ada feel yang iru ramai kena aku sotu di masih betul. Mana nak aku sotu di masih kena ada. Health report orang kena. Oh, di. Kamu mana sih? Unuri sakuk masih. Oh iya iya. Kimbo bebet nabi tu. Unuri dia kalau mau baca, orang kene dia ni self report orang itu. Kamu kan masih kan? Unuri orang mereka bi sakuk sotu masih kan pernah bicara. When self report orang nak paham masuk ke bade. Oh. Om jah kena cing anak nanu. Angade business maba. Business meeting kau kan? Mana ada duk beli kamus kau music kira? Tiada ring jauh la. Mulai. Pijin dong awe. Pijin nara dia kerumu mama. Wah, apa yang nak kau gemuk? Tidak main haru. Gemuk kau tidak main haru. Corona virus lagi. Corona virus lagi. Buset, spread karena mana ro disease. Wah, meeting kau kau dekat mana? Refresh, bapa refresh orang. Refresh orang awe. Untuk ni lagi acung pelang orang gemuk ko. Tak ada pijin nasi, orang skip kon ba. Skip boleh. Whisky skip kena macam ni. Pijin deh, pijin deh kena tu berani impostor agan deh. Tosan impostor kon. Oh whisky. Oh sakni saksa. Oh sakni bot kena macam ni. Sakni bot kena macam ni. Saksa. Ah mama bakal tungja. Whisky. Oh, saksa pijin, saksa pelkan. Hah? Saksa pijin, saksa pelkan. Mama, jangan. Mama, sekarang dong, nampak apa? Sonor udah kisah nongai apa? Oi, mama, ni sana gift card na, macam mana sana ba? Nabi, ping na. How many sana? Mai bapa, orang Google Play ni, gua kat tu, mai bapa orang Google Play ko, bina wadah posen kat tu. Google Play, wala mai bapa, gift card. Juta diskiat bina, mama ni sana diskiat, mai kita kau ko diskiat. Hello. Gift card bapa. Ayo mama whisky. Kenapa mama ada? Naram ko, naza. Angko kening jo, hello. Naza. Hello, kening apa mama whisky? Hello. Kening mana? Kening apa? Kening apa? Kening apa? Aku uskup kening sih mbak. Sih mbak ngaji sekat nama mana? Nang kau di nama ni kening apa? Oi, coba sekarang ni aku suruh tuan ni WhatsApp. Kamu tu ya mama, mai benda whisky na, ane WhatsApp. Kaya ngan sumbina, kena apa mama nama ni nak kima? Coba sani apa bima korai suruh tuan konde. Sherry bungin sahaja. Iya mama, nanti aku suruh tuan konde, mama. Mama nanti je. Mama nanti ada baca gimak sekar. Nanti cumbung-cumba. Oi, kena apa? Halo. Nara cumbung-cumba. Aku suruh tuan. Bodi ki, kini tuan bodi ki, kini whisky pun sakoma. Oh, aku ni dia, mai bungkin mama lover, mungkin wah saksa kos itu saksa pun siapa ya, ro? Ma whisky mana banana dah? Lover sana, macam? Oh, dia mungkin, oh, dia mungkin. Mana bisu muka dia? Dia muka orang mana? Sherry Farah lover saksa kos itu haru, uno dia lover saksa kos itu Sherry bro. Oh, Sherry pun suka. Sherry tu, nama gua mandi kos itu nama mandi ro, nama kita mandi kos itu suka kalau nama ro. Akhirnya Sherry tu. Aki tu, saku buat kena cerah. Saku hanya tos. Buat tos. Iya. Tos jarak mana? Kau asyik ya. Mana shorts kena dah? Wah, angkat sana aku gudni, anakku baby lagi nanti kasi. Angkat ini macam mana? Buat kacau cepat ya. Ia kena. Century. Century mana dia? Abah cuma chef ni. Ada century juga sendiri, nak boleh century lah. Ucara aku tu, even apa? Don't come near me, bro. Oh, even apa diri kasapai katpo angkambone.
Century라. Century, where are you, my bro? Ah, but you're too Century라. Yeah, but you're. Century, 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 Century. Kenang emak, kenang emak, kenang emak. Oi, saku pun suka tengah. Masih cari saku pun suka. Gepok gepok tak kabudi. Riri ku suka tengah. Riri yang mana macam dah umang. Hari biko di katpo awal ni Riri katpo katpo nak ni. Century mang nanu riak samne. Dia nak kodi. Nak kodi main bang awal kondi. Scorpion mang tua semua. Tua semua absen ba. Cherry, angmung absen mai ben Scorpion. Cherry, apa? No mai, kucing mai kau nak kata angmung Century ko. Nah, angarai baru bersih, angarai ngeh baru cilaun ni. Angarai Century ko sandi kacim dah sini. Macam? Cikide, kau macam mana? Sot sama kau ni. Tos na, tos na. Kau cakap, kadung tu yang mandi direct. Mai banyak. Ma, angarai. Sini. Angarai mama nanti kau bisa sas kene de. Angarai Century ko apa? Ada kau ni masih curi skip kacim kau. Century 안고 잔디 보네. 나 마시네 난데 마시야 봐 코스. 딱 되게 못 가나. 난 얘는 난. 되게 못 가나 왜나. 스킵 가신 거. 아래 스킵 더 가죠. 아리 맘만 안고 샤스 그냥 놓고 봐. 아 안고 오죠. 아로 아로 토스. 아가리 젠지 용 쳐봐. 어 젠지 용 쳐나. 어 나가리 용 쳐나 돼. 왜? 나가리 토스 스콜피온 고치기. 그 스콜피온 용 태라죠. 아래 밖에 놀고 잔디게 난 이도 왜 이렇게 많이 놀고 놀고 How do I find my door? 아 오케이 니가 리시는 이리 스코피노 계속 인포스터 이리 갓 뽀갓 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 Angan akan angan near near ni mah. Udah nasa nasa ansoat macam nasa. Oh nasa pun cem. Nasa ansoat macam. Angan katpu nasa awak ni katpu ni nak buat. Angan school pin dia umtelan nak buat ni buat. Angan akan buat ni buat. School pin dia umtelan ni akan macam mana? Angan dia sukses ansoat tak kau ingat sem. Mama nanu dia umtelan sem di imposter. Kau mama pakai sijuk deh. 아, 굳이? 나 오면 직공 같은 일이야? 얘 더 소화해네. 옹잖아. 진출이 봐, 옹세야, 진출이야, 옹세. 왜 아무래도 비즈니스 공부? 나 신이 스콜피언, 스콜피언 집에 있나만 하긴. 아, 너네 스콜피언 정사 봐마. 왜 나 어디 나서 없어? 너 그거 스콜피언은 말고 아가나 만나겠네. 이게 셰프님은 난 나 신이 전혀 없단. 진리가. 옹잖아 타오바리 질레 양원에 비치기 안 튼구래 하이더세 양아리 넘거우면 안돼서 아래 도스나 못하이긴 비치기를 안고 적나만 하이긴 아옹잖아 너 나가는 야스틴 같지 아오 자자 불라리 안돼 그럼 못하자리 어여 그나친 고치기 어 고치기나 저거 좀 어여 이 위스키 마마 위스키 그나친 위스키 그나마 위스키 그라 안가서 어떠신나 어이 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 봐 아키 그나친 안가 안가 나가 좀봐 스콜피언 난 옹텔라야 아니면 왜냐 보드 가스카지 미쳐라 스콜피언 데 옹자 봐 스콜피언 데 러버 사봐 스콜피언 오가봐 임포스터 오가봐 임포스터 오가봐 그차 가봐 어이 안가 안가 나가 좀봐 스콜피언 님은 생아 이번 분연 비다 쉬고 그나가 쉬고 그나 아구방 몇 가야 돈 넘버 스펙트 왜 스펙트 가야 된다 마이키 맥이 다 가요 왜 나 이거 다 갔다 갔다 어 니얼코 니얼 쉬고 그나 어 집어 갔다 가다 엄마 왜 토스 비진 토스 비진 오저리 많이 봐 미아간지가 아 마 임포스터만 많이 마시자 왜 미팅 걸 가고 미팅
굳히기. 어이. 미팅콜 가보자. 이렇게 빚진 농구가 어디 오이. 아그리 동자. 나만에 굳히기. 네. 나? 아마라 도스코스 앞으로 뭐 노래 스콜피언님이 이디엄노로 너 나라 많이 노래 안 하가자 갔다서 갔다 이러는데 많이 나라 도스 많이 나 그러니까 이 나라 도스코 아이 뭐 보라 가르 보라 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 야, 뭐? 스킵 갱. 불복 라벌 사망하라. 아 사망 라벌 사망. 스콜피언 멍. 불락 니 루. 넌 일본에 너 지지하는데 나 생각 앞선치야겐. 비비. 오 비비야. 뭐 농구랑 소리하면 나시원한 엄마? 맞짱 어 만드가 뭐? 아 내 지금 무스키 나가라 봐 내가 이래니 뭐 남자는 야사 낙플레 양아 나고 소원증했으네 오 나와서 어떻게 만지 뭐 게임 못하지 마 나 좀 봐서 가만 하산 미디엄 플레 네 방안 안고 소증했음 봐 보스라머니 나가서 가졌음 거 러블 암나 막아나 등탕 나게 아 미성 사건이 러블쯤 왜 아 가라 좀 봐 야 지금 빌링 안에 키 사과를 해야 돼 아가나 나순 공정 인자님가 옛날 라버니 아오네 아마 녹슨 밤에 나간 적도 거든 그네 옛날 라버니 왜 내가 친구 이리 삼고 괜찮아 라버니 오스노 오스노 왜 나 눈슨 밤 괜찮아 셀 피스 만 대한 데기 아마 차야 아왔나베 에 라버니 나 처음 조심 라버니 삼 괜찮아 이봐 당고 버드 워처네 나간 플라하다 오늘 라버니 아가나 오네 소나 나이 녹슨 난 좀 조심 어이 왜 뭐가 뭐가? 다시 줘. 먹었어 뭐가? 뭐가 뭐가 누군가 나 죽네 나는. 다른 거야? 왜 뭐가 뭐가 말을 올지. 아 가라 이거 가이 사이키 이나스키야. 빙보라 라스. 나 이거 나 빠플레인 봐. 무슨 일이야? 에멜 칼드록 튼하대 이니 잡았대 아 레디 업 가이즈 레디 업 뭐야? 쏘리 가이즈 아임 백 오케이 하이 렛츠고 마마랑 언제 장하야 감독이면 양나가야죠 마마랑 마이 롤챔
अरे रोल मांगबो तुम जब मैं बन गो सर्वाइवलिस्ट गो छ आमा छ मन छ आमा छ वे आन या खन्ना बुदा खन्ना बुदा आंगन आंगन ला सुको आगाली दोनो गाछ पता छ स्कॉर्पियन दि उठे लाइ जुक नि मंग ये सक्सेसन गछा गबा नि मंग नासुर मने बहुत काजा मन आनु छ मामा नानु रे फेलकन गबा छदि Oi, tak apa nanu ko bakana sembang nanu mung mai ko scorpion ko. Ang ade mama darang ni bodolong ke cepur. Oi, dolong ja we masya gude. Mama nanu so tamu wa sakani ko mo, apa cing mo? Whisky mo ko so tamu nan. Oi. Ang ni na WhatsApp po sing bo nakani mo so tangai mo namo. Susum cimang main nap cing. Guys. Susum cimang main nap cing. Man arang ko so ta sima mana nunu ra. Mama nanu si balman duri untuk yang kau deh. Kita main apa sah? Lobby nak apa dah? Lu bising tu. Sorry, mama orang mana itu? Maduri baca juga kalau tak maduri. Hui, make skin ada. Please don't kill me. Aku kamu kau mandi saja. Ani, mama berubah tu juga. Masih si Ani, mana berubah macam? Link saja deh mama. Iya lah, even jangan kau macam Ani, oh make skin ada. Oh ya, kita ni kan masih simbol lah, kita simbol lah bu. Simbol lah. Jadi ramai kau lor dia. Macam mana macam tu? Bukan wah. Nanu mah? Nanu tu type kain hong, kira-kira. เอาไว้ไม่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 
Ya bakha game ni ara make me bana mate ya. Bo mai ki chakho chakho ni nanu ko. Oh bakha. Oh bakha. Are ma shi jani phone se video ya. Ma chip ni ya. Nanu ne bot ke nanu ne bot kan ja ya. Nanu bot ta ma nanu ne. Ko da han ka ba. Oh to sole to. Kawon so otang a.
Wei, mama Scorpion simpan yang ada ya biji ini sih kono. Kita masih sekat kurang. Wei, aku pun kamera cerah. Nadu lah, mungkin gimana? Aja mama nanu kimi habis. So bisnis nanti agak ini. Mama nanu kimi habis untuk nang unjakin semua ni. Mo. Hah? Untuk bisnis nanti sabo ngah ngah dia bisnis nanti ni akan ngaruh. Aduh bisnis nanti ngapung unjak hari adventure ngapung sah nura. Mike. Untuk sih nanu sih. Mike kau ada adventure ngapung Mike kau. Whisky. Kau mama mama whisky kurang. Play siang bu kau mikir whisky. Ayo mikir. Mama whisky ni kau komen dulu nasib dia ni. Ichi muncah. Ya mama halo ini wis ki. Oke. Darang mau bijilan dong coba. Acak kok ngasih mundur deh. Ayo. Sapo. Coba Didi mah, Didi. Skip guys. Tak boleh sawah sing jani dulara. Bagi skip aja. Wah, skip gua khamau. Mama kasih manja enggak dapat skip kenapa? Mike ku manja ini. Ari polo biji ya. Aku sok buat kayaknya. Ari event jan ke mana ora? Tuh bae. Booster buat kayak ini poin dulu. Kenapa angkat Avenger ke apa? Mas Shibu mendirang. Tinju angkut sandi bapak. Ira mereka jaga lah Avenger boleh mereka sport kena kaya. Kais mang Mas Shama nasung. Aman anu. Angkut kenal deh akan bapu. Avenger pada mereka berul. Ada Mas Shijeng ha. It's because I'm new guys to Goose stuff. Wah, cuma nama je. Wah, cuma nama je. Yes. Main main meeting kau kan masih ya. Angga bot nang. Oi, Aki, cuma nama kau apa? Nama oke. Meki nama je. Angga bot ini mana? Oke, angga sota mana lo? Eh, getal lo berapa? Let's go guys. Sorry Nanu. Nan, mama Nanu. Mama Nanu, watch ma, bunda. Ada sentri udah diri ku sotkan sih tau. Mama Nanu, watch ma nih sih. Mama Nanu, watch ma. Impostor. Angga deh Canadian saja. Ayah Mama Nanu, aku lagi buat kak saya nunggu. Mama Nanu, gimana? Tak apa, cuma Mama Nanu. Mama Nanu, cuma cukup lah. Mama mau, gimana kayak begini? Wei Mama, kenapa kali mati sih tuh kamu? Oh, anjir, ama sacrifice mu. Woi, ama bang. Woi, gak suka ya. Woi, ye, lu kita gak suka. Mana nak bot? Coba. Dia gini mana? Oh, aki. Oh, ya, aki. Oh, Indra, Indra, ichi. Maki, cula change kak, bro. Oke. Mama, nanti gua jak ke apa? Oh, langsung kena mu, Jak, ini gua cakal, bro. Ibu t-shirt kau nombor, t-shirt kau memang nak kapu. Panu cak kiki ni bro, cing ini short pun nak kari, wow. Jarak pun nak, nak aku cundu kini berlingkar ni pun dah sini. Ini. Berlingkar ba. Tidak boleh sok. Oh, jadi berat aku orang sini. Oh, skirt pun ya. Ayah, ini meet sini meet. Oh yes, summer pants. Rabu dah sok pun tak boleh bangsa. Singgung aku sok. Tengah macam kan armor tak orang nak. Berbuk armor tak pandang mereka pun kawan tak. Mereka pun sok pun tak boleh. Rabu dah sok pun tak pasang lumpai lah. Aku sok nak mesin ah. Aku sok nak mesin. Oh singgung. Ya setelah yang mak. Cakap ni sok. Ayo cakap ni. Sok ni kisah ni jauh. Nanti kisah ni kau sih macam. Singgung ni guys, malang lah. Dia tolak cincin. Ui, sweater sendiri deh. Ayah, dalam raka kocok sih sweater gua. Shaiish. Cukup napa Aki Discord nyata ini? Bapak, li baik. Tembok nang. Oh. Oh, cukup mau. Hai, lintang jaba. Mufla dong bang. Hai. Dalam raka cukup cula, mana cukup ini? Hai, let's go guys, let's go. Lu, eh, gak suka. Wei, roll kita lah. Mesti raka. Bot mana kau deh, bot macam ni mana kau deh, short mana kau? Ada sensuri darah aku main short je dah sih lah. Hah? Nanti aku main short je. Kapan sih jo? Nanti aku main short je nih sih. Aku short je nih macam ni lah tu.
Mga jap tanah kota. Ah, ngara ulang ding gitu re. Duh mana na? Ha? Ngara ulang mesti opet ya. Ngara mesti opet ngara. Asuk dulu ya. Now, first pick round is Asian Sade. Ningga ngari mandi na pulang ya. Pit-pit mo tengok tau ni surat. Weh. Baby lang. Uy, sisin ko din. Uwe. Tosta. Tosta na nakra yung sisin ko din mo. Tosta mo din. Bot kaya yung tosta na nga din. Uy ko. Oi, hello bro. How are you? Hi. I'm under the water. Ha na usuta mi khone. Make me usuta mani. Usuta mi sa. Ya hari impu so jo mega tinga. Aya. Ini mama nanu so ba gis kremu so da. Tiak nang jasu. Aki min de aki. Dadaki dadaki dadaki. Aki aki direct ho de de. Dia nanu ko foto sana nasa suta nan anga di kini dian sana ang ko foto de mama nai anga sa kini dian anga sa kini dian dia anga ka roa kini dian dra he biar dia kana ko biar dia ka ka roa anga di sutam ko sembeng len one anga sa kini dian anga sa kini dian anga ra kana roa anga di biar dia ko bai biar dia ke bidok ni sakani na ka ne dor jam de anga ke mengde nanu ko khasan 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 dia ke mengde nanu ko sutak tuk ro bide he di gong jar gong ja angko ne da da nanu ko di sutti mang da na ko sutak ya me bro ya felkan dak parang ro ani kani kita de anga ke ni dien na song na na song da kina direct mot kai bo ya fel felkan dak parang ro akhi me kwan me bro ha arish ki ken ani sia tinga felkan tinga so so gota so gota so gota tinga anga unja ni anga unja mandi mai ki mandi gota mandi mai ki mai ki dak na mana mai ki gurang ye sisi nang di gona mandro anga unja ni dia sono ro ro Mama, sugar bash, kima hai bro. Hello, Mama, Mr. Noob, Joker. Nih ma. Mama, nak korek simbu volume rakat nak ibu. Mr. Noob, pau, Mr. Noob, Mr. Noob. Mr. Noob. Oh iya. Nak korek nama kena jika Mama. Kau dah. Kasna, awak yang nak apa? Uyu, uyu. Angkut satu tu sih gini nak sampai. Hai. Apa skor mereka tu? Asyik macam apa juga? Mau whisky? Oh, macam Mister Nu? Sesak ketam doang, sesak ini nunggu. Angan arus orang macam Scorpion. Mereka, mereka kau kalcai ambil. Mama whisky kau kalcai ambil. Mama whisky mereka kau. Angan sotai, mama ingin sotai yang awi jalan deh. Mama whisky mereka kau gimana? Mana cuma sesak ketam bro, anga Mister Noob arus Scorpion jawab sam. Mama ada lagi tarinya. Mama sekali pas. Light fix kan, light. Macam Mister Noob Scorpion. Anjir sesak ketam, santai. Anjir sakit tak? San, wih nonton mic kena. Sakuni sak, sakuni sak sahgin. Saku, saku, saku ni mama. Saku kau ingat? Awas, share report. Tosku kau ingat? Vigilante sama deh. Tosku kau ingat? Tosku, tosku. Angadi whisky tu sekarang ni siapa? Whisky tu sekarang ni siapa ni? Vigilante sama bangara. Whisky tu sekarang ni siapa? Next one. Asuhan asuhan dia, ni? Ama gimana? Mainnya kini kan ada. Wena. Kanta tak boleh kau cuma kanta tak boleh. Wish tak kanta men.
What the fuck? Ada bakit ikino? Anong cuk kanta lah kanta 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 kanta. Oh my god, Mr. Nupa Shijok ni bo. Ayah, saya nak minum. Mama, bisa kita ada Max King ya? Kanta saya pengguna. Kanta tuk tipe aja, Mama. Scorpion ni sota kan kera. Ari, pencil saya, pencil saya, ari, pencil saya, nyai bo. Scorpion ni sok takkan kau mama biar aku sok bangun. Ada masih cut kau. Whisky kau buat kau. Whisky kau buat kau. Ah kapan tu mama ada? Ada mama mama kep kena sengaja lor kau. Mama whisky di sok tak kau mana? Acha body baru body baru nak. Scorpion body baru nak. Yang sok tak mama biar baru cuma nak. Baru biar library sepong sok tak mama biar aku sakti lab aku nanti. Jadi orang jadi Scorpion dia cuma masih jangan ada. Mama dining room masa, dining room masa. Scorpion mama. Whisky ko bot, ada whisky ko bot. Ada masih cajuk, amat cai kanjuk, amat cai deh. Dining room masa mak. Amat cai kanjuk mama mampu je. Scorpion amat cajuk pada. Hai, kalau kanjuk pada. Ya lah. Ya seru. Mau kau masa? Mau apa ira? Ada. Bijin dah nak ambil sokan buat. Bijin dah pasal nak ambil sokan ambil sokan. Jarak pangari masih jauh. Hari masih jauh. Mak ada gundah sah. Nari gundah sah. Jarak pangari mana ambil sokan manusia? Terapu sah. Dia bijin lagi buat kena mana? Hah? Bijin buat kena mana sah dia? Mak bijin tadi agak tal. Mak ada gundah sah mak. Tak sih selang ada enam kebawa ni cuma. Tuh sekarang jarak berat halat tu nuai ngamau. Hepong aku tunggu ni membayar emang sambal tunggu ni perlu sih nasi. Ayah, mama whisky kerja. Mama whisky. Okay guys, tak boleh antara. Nara main angkat teks kat cangkang ni masih jero. Angkat main part kon. Gunda ni mah. Angkat gunda ni masih jantan kok. Nama ni lekaknya mama makan tak sini. Angkat. Kena cing ari nam. Ari nam kepa ni sedo nan tak kuani. Ui ari mah si jan ora nam kepa ni sian sian tu. Gartik phone guys, gartik phone come. Ayah, mai kian nam kita buat macam tu. Impostor ni si jan yang kura. Yeah, my brother, isn't that a jester ma? Amo asli. Hai Discord nak pujuk Discord, mama nak. Let's go. Ini dosa. Makin hari masih jauh, sekarang jauh. Ama cakap tentang orang deh. Hingbunnya awak mepan misuk tak screen nak semua orang deh. Macam macam cik. Oh. Baru cum window capture. Okay. Let's go back to Discord. Ah, nengah. Oi, kenapa? Angkat dia mac. Siapa tahu nama macam ni mang. Siapa? Ada apa macam? Nah, solo roba vision lah. Wah, Falcon mang pelikan nak orang lah. Absen lah kamu. Oh, I see. Kau mama nak rumah apa buat sih tu? Kau benar. Hai, nak apa buat tu? Ibang ini men. Mama angkat dia. Mie cari sekurang sekali. Ibang kau kena awal mana? Tahu dia tahu kalau nak bukan. 10 minutes orang ini mana? Aku mesti ada rukun juk. Alam lagi. Aku pak kerjanya jalan benat nang jero deh. Sepuluh ini sabun waktu kerja cikgu mukian. Nah, jarak kau. Ini aku deh. Tangguh 11 orang ni kalah. Okay. Mesti ada ni mo. Okay. Okay guys, we will continue our stream at 11 pm. Nih, mesti ada ni mo. Napa pernah mo? Nih tak ke mo? Kamu kan?
Res, kaya emang mi cair ngay kemakan apa pala mo. Mama manirang. Bye bye. Bye-bye.